Suri bin Taher, telah berkhidmat di UiTM selama lebih kurang 16 tahun dan sebelum ini berkhidmat di KWSP selama 20 tahun sebagai pegawai penguatkuasa dan juga pegawai pendakwa. Perkhidmatan saya di UiTM bermula di UiTM Perlis selama 3 tahun sejak 2005 hingga 2008 dan di UiTM Cawangan Pulau Pinang mulai 2008 sehingga sekarang. So saya boleh kata dalam 16 tahun. Kalau di bidang pakaran, saya lebih ke arah human resource management dan juga entrepreneurship dan juga innovation and technology management serta strategic management. Strategic management ni dia lebih ke arah bagaimana pengurusan secara strategik itu untuk jangka masa panjang dan antara pengalaman yang saya perolehi daripada projek konsultansi yang telah diberikan kepada saya oleh ICU Jabatan Perdana Menteri adalah untuk membuat satu perancangan strategik bagi Bumiputera Negeri Pulau Pinang pada tahun 2017 hingga 2020 dikenali sebagai PS1720 dan dokumen perancangan strategik yang dibuat iaitu melibatkan kesemua jabatan juga badan-badan yang terlibat di Negeri Pulau Pinang dan itu satu tanggungjawab yang besar. The whole consultancy project is RM200,000 Malaysia. Sebenarnya mengenai dengan pembelajaran atau pengetahuan yang saya perolehi mengenai dengan konsultasi ini semasa saya di peringkat pengajian kedoktoran di USM di mana saya diminta lalui satu program selama 2 semester bersama dengan rakan-rakan yang lain untuk mendapatkan satu projek konsultasi yang berharga tidak kurang daripada RM10,000. Dan alhamdulillah pihak kami waktu itu telah berjaya mendapatkan satu projek sebuah kilang yang kecil berjumlah RM10,000 tersebut dan hasilan daripada situ juga yang menyumbang agar saya berjaya mendapat pingat emas di peringkat School of Management dan juga pingat emas bagi keseluruhan masa graduasi dan saya juga telah dianugerahkan sebagai penerima pingat pesada kencana oleh USM. Dan salah satu daripada kriteria yang saya boleh katakan yang menyebabkan saya memperolehi pingat tersebut adalah melalui projek konsultasi. Sebab itulah sekarang ni dia agak dekat di hati lah. Kerana boleh kata setiap tahun saya sedaya upaya lah untuk membawa projek-projek konsultasi ke universiti kita UiTM. UTV adalah satu badan yang ditubuhkan oleh UiTM, sebuah syarikat yang saya rasa banyak memainkan peranan penting kepada pesyarah-pesyarah terutamanya yang nak menjalankan projek-projek konsultansi. Dan disebabkan kepentingan tersebut, saya rasakan UTV ini perlu diberi lagi tanggungjawab untuk diperkembangkan lagi. Terutamanya untuk mengembangkan talent atau membakat mereka. Dan bakat tersebut bukan sekadar untuk diri mereka sahaja tetapi untuk menyalurkan bakat ke arah graduan-graduan dan juga para pelajar kita. Itu yang kita pentingkan di sini kerana talent creates talent. Yang saya rasakan di sini adalah satu yang kita perlu titik beratkan agar talent itu tidak hanya sekat di peringkat bahagian pensyarah saja. Umum kalau kita lihat di universiti-universiti luar negara, kebanyakannya graduan-graduan mereka boleh dikatakan ready for the industry. Bila dia dah keluar daripada universiti, they are already ready for the industry. Kerana mereka telah didedahkan dengan reality industri tersebut dengan melalui projek-projek konsultasi pesyarah-pesyarah mereka. Dan di sini saya cuba sedaya upaya lah untuk melibatkan sebanyak mungkin pelajar-pelajar, terutamanya pelajar-pelajar di peringkat degree dan juga peringkat master degree dan PhD. Sekarang ini untuk program PSMART ini pun kita melibatkan seorang daripada PhD, dua orang daripada master degree, satu daripada MBA UiTM Pulau Pinang, satu daripada Fakulti Kejuruteraan Elektrik. Okey. So saya rasakan UTV boleh memainkan peranan yang lebih jauh
bukan saja sebagai penyelaras kepada pesyarah untuk mendapatkan projek-projek konsultansi, tetapi UTV juga secara tidak langsung sebenarnya menaikkan ranking universiti UiTM ini sendiri. Okey, dengan pelibatan pesyarah dan pelajar, dan ini akan menyebabkan pelajar-pelajar tersebut tidak rasa lagi dalam mereka dis mendapat cuma ilmu saja, tetapi tidak tahu menggunakan ilmu itu secara praktikal. Saya harap UTV akan bergerak lebih jauh. Sebagai associate consultant untuk UTV, saya telah berusaha lah untuk menambah lagi konsultan di UiTM Cawang Pulau Pinang. Di antara lainnya ialah dengan mengadakan sistem mentor-mentee secara tak rasmi. Okay. Boleh katakan setakat hari ini, daripada 700 orang pensyarah yang ada di negeri Pulau Pinang, I can say very safely lah, 50 daripada mereka telah pun menjadi mentee yang dalam program yang saya katakan ini. Dan untuk PISMAT ini saja, 20 terlibat secara langsung. Mereka ni didedahkan dengan bagaimana seorang konsultan itu menjalankan tugas mereka, bagaimana mereka nak mendapatkan projek, yang pentingnya bagaimana nak deliver the project. Untuk mendapatkan projek, ramai yang kata susah, tetapi saya rasa tak susah di sini ya. Tak susah. In fact, terdapat beberapa projek yang kita terpaksa tolak. Cuma yang paling penting adalah bagaimana kita nak deliver the project. Dan always my advice is, if they ask you for one deliverable, you have to give them two, so that you will get some more later on. And that is the key to the success for a consultant. Unlocking talents, delivering results.